Gaza Malaysia, selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan. Denyut nadi suara rakyat bergema di sini. Habislah Zahid Nabi kali ini. Memang agak suka cita dan pasti Zahid dan Hamidi hampir meroyan. Apa tidaknya Zahid dan Hamidi kalah lagi di mahkamah tuan-tuan dan puan-puan. Dia tidak berjaya di mahkamah kali ini. Tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, Zahid Hamidi pastinya ingin supaya dia ada harapan untuk menang di mahkamah. Dengan buat apa saja cara yang boleh untuk pastikan supaya dia boleh terlepas daripada kes-kes mahkamah yang sedang dihadapi sekarang. Zahid Hamidi gagal dalam menangguh prosiding pembelaan. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur di sini hari ini menolak permohonan Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi untuk menangguhkan pemeriksaan balas pihak pendakwaan ke atasnya sementara menunggu keputusan rayuan. Memutuskan bahawa tertuduh tidak akan diprejudis semasa pemeriksaan balas. Datuk Colin Lorenzo Sikora, iaitu hakim dalam keputusannya berkata tiada keadaan khas untuk membenarkan permohonan Ahmad Zahid bagi penangguhan. Kata hakim itu, tertuduh iaitu Ahmad Zahid bebas menemu bual saksi bila-bila masa. Sebahagian daripada mereka adalah ahli keluarganya, malah pihak pendakwaan komited untuk membantu beliau. Beliau tidak dinafikan perbicaraan yang adil, kata hakim. Bekas timbalan Perdana Menteri itu telah memfailkan permohonan untuk menangguhkan prosiding membela diri dalam kes rasuah yang membabitkan dana Yayasan Al-Kalbuni atau YAB, sehingga rayuannya untuk mendapatkan salinan percakapan saksi daripada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPR yang diputuskan Mahkamah Rayuan. Pemeriksaan balas terhadap Ahmad Zahid Hamidi bermula Khamis lalu, lepas beberapa hari memberi keterangan membela diri dalam kes. Ketika menolak permohonan penangguhan itu, hakim Sekuram berkata mahkamah terikat dengan kes terdahulu melibatkan Datuk Seri Najib Suraza. Apabila Mahkamah Persekutuan menolak permohonan beliau untuk akses kenyataan saksi yang dicarinya, mengikut prinsip penentu dalam kes Datuk Seri Najib Suraza di Mahkamah Persekutuan yang sudah tentu mengikut mahkamah ini, saya mendapati pemohon iaitu Ahmad Zahid gagal memenuhi ambang yang ditetapkan. Tambahnya lagi, permohonan ditolak proses perbicaraan dan pemeriksaan balas terhadap tertuduh akan diteruskan, katanya. Hakim Colin Lawrence Segura turut menangguhkan perbicaraan itu sehingga esok selepas peguam utama Ahmad Zahid iaitu Hisham Tepotei memberitahu bahawa beberapa peguam yang mewakili anak buahnya tidak sihat. Selalu sihat, sekarang tak sihat. Semoga cepat. Dahulu timbalan pendakwa raya itu Datuk Raja Rosela Raja Turan berhujang meneruskan prosiding itu di Mahkamah Tinggi tidak prejudis terhadap hak pemohon untuk mendapatkan pembicaraan yang adil dan tidak akan menyebabkan ketidakadilan. Beliau berhujah bahawa pemohon tidak pernah dihalang daripada menyediakan dan meneruskan pembelaannya kerana saksi-saksi yang tersenarai dalam afidavitnya sama ada dikenali atau mempunyai pertalian darah dengan dia. Ia adalah lebih bermanfaat kepada pemohon kerana kesnya diteruskan di Mahkamah Tinggi kerana beliau akan mendapat peluang lebih awal untuk membela diri, katanya. Raja Rosela menambah bahawa Ahmad Zahid Hamidi berdepan dengan pertuduhan yang amat serius dan perbicaraan melibatkan bekas timbalan Perdana Menteri itu diikuti oleh orang ramai. Beliau berkata perbicaraan itu telah memakan masa 3 tahun dan permohonan itu adalah percubaan untuk penangguhan, menangguhkan penyelesaian awal pembicaraan itu. Katanya, perbicaraan ini juga mempunyai kepentingan awam dan nasional dan sebarang cubaan untuk menghalang kemajuan prosiding mesti ditolak, katanya. Hisham pula membalas bahawa permohonan itu bukan untuk melengahkan perbicaraan, tetapi adalah untuk memastikan anak buahnya mendapat perbicaraan yang adil. Beliau berkata kes itu melibatkan kepentingan awam dan Ahmad Zahid perlu memberi keterangan penuh dan lengkap semasa pemeriksaan utama sebelum
telah berjalan selama 3 tahun sejak 2019 yang lalu, Hisham berkata pihak pembelaan tidak harus dipersalahkan atas penutupan berikutan PKP semasa tercetusnya pandemik COVID-19. Pada 24 Januari yang lepas, mahkamah telah memerintahkan Ahmad Zahid Hamidi untuk membela diri atas 12 pertuduhan pecah amanah, 8 pertuduhan rasuah dan 27 pertuduhan pengubahan wang haram, membabitkan puluhan juta ringgit milik Yayasan Akal Budi selepas mendapati pihak pendakwaan berjaya membuktikan kes prima facie terhadap tersebut. Sekian berita, selamat pagi Malaysia. Senyum tadi, seorang rakyat bergema di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan. Denyut nadi suara rakyat bergema di sini. Habislah Zahid Hamidi kali ini. Memang agak suka cita dan pasti Zahid dan Hamidi hampir meroyan. Apa tidaknya Zahid Hamidi kalah lagi di mahkamah tuan-tuan dan puan-puan. Dia tidak berjaya di mahkamah kali ini. Tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, Zahid Hamidi pastinya ingin supaya dia ada harapan untuk menang di mahkamah dengan buat apa saja cara yang boleh untuk pastikan supaya dia boleh terlepas daripada kes-kes mahkamah yang sedang dihadapi sekarang. Zahid Hamidi gagal dalam menangguh prosiding pembelaan. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur di sini hari ini menolak permohonan Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi untuk menangguhkan pemeriksaan balas pihak pendakwaan ke atasnya sementara menunggu keputusan rayuan, memutuskan bahawa tertuduh tidak akan diprejudis semasa pemeriksaan balas. Datuk Colin Lorenzo Sikora, iaitu hakim dalam keputusannya, berkata tiada keadaan khas untuk membenarkan permohonan Ahmad Zahid bagi penangguhan. Kata hakim itu, tertuduh iaitu Ahmad Zahid bebas menemu bual saksi bila-bila masa. Sebahagian daripada mereka adalah ahli keluarganya, malah pihak pendakwaan komited untuk membantu beliau. Beliau tidak dinafikan perbicaraan yang adil, kata hakim. Bekas timbalan Perdana Menteri itu telah memfailkan permohonan untuk menangguhkan prosiding membela diri dalam kes rasuah yang membabitkan dana Yayasan Akal Budi atau YAB, sehingga rayuannya untuk mendapatkan salinan percakapan saksi daripada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPR yang diputuskan Mahkamah Rayuan. Pemeriksaan balas terhadap Ahmad Zahid Hamidi bermula Khamis lalu, lepas beberapa hari memberi keterangan membela diri dalam kes. Ketika menolak permohonan penangguhan itu, hakim Sekuram berkata mahkamah terikat dengan kes terdahulu melibatkan Datuk Seri Najib Suraza. Apabila Mahkamah Persekutuan menolak permohonan beliau untuk akses kenyataan saksi yang dicarinya, mengikut prinsip penentu dalam kes Datuk Seri Najib Suraza di Mahkamah Persekutuan yang sudah tentu mengikut mahkamah ini, saya mendapati pemohon iaitu Ahmad Zahid gagal memenuhi ambang yang ditetapkan. Tambahnya lagi, permohonan ditolak proses perbicaraan dan pemeriksaan balas terhadap tertuduh akan diteruskan, katanya. Hakim Colin Lawrence Segura turut menangguhkan perbicaraan itu sehingga esok selepas peguam utama Ahmad Zahid iaitu Hisham Tepotei memberitahu bahawa beberapa peguam yang mewakili anak buahnya tidak sihat. Dulu selalu sihat, sekarang tak sihat. Semoga cepat. Dahulu timbalan pendakwa raya itu Datuk Raja Nurzela Raja Turan berhujang meneruskan prosiding itu di Mahkamah Tinggi tidak prejudis terhadap hak pemohon untuk mendapatkan perbicaraan yang adil dan tidak akan menyebabkan ketidakadilan. Beliau berhujah bahawa pemohon tidak pernah dihalang daripada menyediakan dan meneruskan pembelaannya kerana saksi-saksi yang tersenarai dalam afidavitnya sama ada dikenali atau mempunyai pertalian darah dengan dia. Ia adalah lebih bermanfaat kepada pemohon kerana kesnya diteruskan di Mahkamah Tinggi kerana beliau akan mendapat peluang lebih awal untuk membela diri, katanya. Raja Rozela menambah bahawa Ahmad Zahid Hamidi berdepan dengan pertuduhan
kerusuhan yang amat serius dan pembicaraan melibatkan bekas timbalan Perdana Menteri itu diikuti oleh orang ramai. Beliau berkata pembicaraan itu telah memakan masa 3 tahun dan permohonan itu adalah percobaan untuk menangguhkan penyelesaian awal pembicaraan itu. Katanya, pembicaraan ini juga mempunyai kepentingan awam dan nasional dan sebarang cobaan untuk menghalang kemajuan politik mesti ditolak. Hisham pula membalas bahwa permohonan itu bukan untuk melengahkan perbicaraan, tetapi adalah untuk memastikan anak buahnya mendapat perbicaraan yang adil. Beliau berkata kes itu melibatkan kepentingan awam dan awan lain perlu memberi keterangan penuh dan lengkap semasa pemeriksaan utama sebelum pemeriksaan baru. Berhubung kes itu yang telah berjalan selama 3 tahun sejak 2019 yang lalu, Hisham berkata pihak pembelaan tidak harus dipersalahkan atas penutupan dan berikutan PKP semasa tercetusnya pandemik COVID-19. Pada 24 Januari yang lepas, mahkamah telah memerintahkan Ahmad Zahid Hamidi untuk membela diri atas 12 pertuduhan pecah amanah, 8 pertuduhan rasuah dan 27 pertuduhan pengubahan wang haram, membabitkan puluhan juta ringgit milik Yayasan Akal Budi selepas mendapati pihak pendakwaan berjaya membuat